Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah masih dipertemukan di rumah Allah ini dalam rangka talabul ilmi. Mudah-mudahan apa yang akan kita kaji, apa yang akan kita bahas, insyaAllah sangat-sangat bermanfaat buat kita. Baik manfaat di dunia, apatah lagi manfaat di akhirat. Amin. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah SAW. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau pada hari akhir. Amin Allahumma amin. Minta maaf batuk sikit. Salah seorang jemaah kita, saudara kita, musafir menjalankan tugasnya di Kuala Lumpur. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusannya dan dapat pulang ke Singapura 16 hari bulan ini dengan selamat. InsyaAllah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 399. Halaman 399. Diriwayatkan dari Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu bahwa jika dia berwudu, maksudnya bila Hasan ini cucu Rasulullah SAW, bila dia berwudu, nak ambil wudu aja, maka mukanya berubah. Dan ketika ditanya kenapa, beliau menjawab, saya akan berdiri di depan Maharaja yang perkasa, bukan Maharaja lawak, Maharaja yang perkasa, sehingga ada ketakutan. Dan apabila ia berada di pintu masjid, ia angkat tangan, angkat kepalanya seraya mengucapkan, wahai Tuhanku, hambamu berada di pintumu, wahai Zat yang maha baik. Orang yang berdosa telah datang untuk menghadapmu. Engkau telah memerintahkan kepada orang baik untuk memaafkan orang yang berdosa kepadanya. Sedangkan engkau adalah Zat yang maha baik dan saya adalah hamba yang berdosa. Maka ampunilah keburukan saya karena kebaikan yang ada padamu, wahai Zat yang mulia, yang maha mulia. Baru dia masuk masjid. Ini adab, ya. Cerita-cerita adab lagi lah. Baik, sedikit saya sampaikan, jemaah yang berbahagia, ini perasaan. Jadi begini, ini contoh kenapa cucu Rasulullah ini sampai begitu. Karena dia punya perasaan ketika menghadap Allah. Kita bukan tak ada perasaan, perasaan kita lain.
Kita solat kepada Allah kerana wajib. Itu aja masalahnya. Sehingga tidak ada perasaan yang terbawa. Saya kasih contoh. Ya. Ini saya pakai guna kalimat kita. Artinya saya pun di situ. Bukan saya cakap, jemaah macam saya ni baik sangat. Oh, tak. Kita sama je. Sama je. Ya kan? Jadi saya gunakan kata kita. Jadi artinya kita sama-sama lah belajar. Sama-sama bersalah. Sama-sama minta, gitulah. Jadi begini. Cuba bagaimana, ini saya cerita. Kita faham perasaan kita ketika nak solat macam mana kita dah faham. Okey. Sekarang begini. Kita bekerja di sebuah company, katakan sebuah company lah. Company 3 Abdul. Company itu ada CCTV. Ya kan? Ada CCTV yang boleh kontrol pekerja. Nah, tiba-tiba kita buat salah. Katalah mencuri benda. Orang lain mungkin tak tahu lah. Kawan sebelah tak tahu, tapi kan ada CCTV. Dia curi, masuk lah. Kita ingat tak ada masalah kan. Sekali bos besar dapat tahu, dia tengok CCTV kan, dapat tahu yang kita ni telah mencuri barang. Sekarang manager beritahu kita, awak kena panggil bos pasal awak ada curi barang. Bos tahu tak? Bos nampak. Okey, faham? Pertanyaan saya, apa perasaan kita nak jumpa bos itu? Itu dulu. Malu. Betul tak? Mesti malulah. Pasal bos tahu, kena buang kerja lah, kena buang kerja. Sayang, gaji besar. Satu, malu. Yang kedua apa? Takut. Betul tak? Pasti ada perasaan begitu. Kalau kita tak mencuri, kalau kita tak ambil barang, bos panggil, kita takut tak? Tak takut. Apa nak takut? Saya bukan salah apa. Kita selalu cakap, kau tak takut ke jumpa bos? Kenapa takut? Aku tak buat salah apa? Ya kan? Tapi kalau buat salah macam mana? Pasti ada perasaan malu. Betul? Nah, itu dia perasaan. Sama kan? Sebelum kita solat tadi, sebelum kita ambil uduk tadi, sebelum kita solat, sebelum kita ke masjid, ada tak buat salah? Itu pertanyaannya. Mungkin kita baru ngatur orang, betul tak? Baru ngumpat. Sebab kita jujur aja lah, terutama kaum perempuan. Laki-laki pun sama juga dia. Betul. Dia tak pergi pasar 1 bulan tak masalah. Tak masalah. Tak pergi Johor sebulan, tak ada masalah. Tak shopping sebulan, tak ada masalah. Tapi tak mengumpat 1 hari, itu masalah. Tak mengumpat 1 hari, itu masalah. Macam mana tu sekarang kita jumpa bos? Pasti takut, pasti malu. Sama kan? Mestinya kita jumpa Allah lebih malu, kerana Allah tahu apa yang kita dah buat. Apa yang kita dah buat tadi. Baru kita kata orang, mungkin baru buat salah, tak tahulah salah apa, tak tahulah. Allah pasti nampak. Sekarang kita nak pergi menghadap Allah. Makanya selalu saya katakan, jangan pernah lupa. Seulang balik, jangan pernah lupa untuk sebelum takbir istighfar, minta maaf, keluarkan dari hati ini. Astagfirullahaladzim, ya Allah, salah aku tadi. Ingat sambil ingat salah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Itu istighfar. Jadi itu. Ya, kalau kita jumpa bos, ya kita minta maaf. Kalau bos maafkan, alhamdulillah. Kalau dia tak maafkan, macam mana? Tapi kalau Allah yakin memaafkan. Saya mau tanya jemaah supaya lebih, orang cakap apa? Kalau bahasa Jawanya confident. Kalau Jawa tu confident, supaya lebih yakin.
kalau kita istighfar, mohon ampun pada Allah, kalau kita bertaubat kepada Allah, agak-agak Allah terima tak taubat kita? Jemaah pasti cakap apa? Mana tahu Ustaz. Ya kan? Betul tak? Kalau kita istighfar, Allah ampunkan tak? Entah janji kita istighfar lah. Kalau kau taubat, Allah terima tak? Entah, janji aku taubat. Betul kan? Kita tak yakin dengan apa yang kita lakukan. Saya kasih satu motivasi. Mau? Mau tak mau ni? Tak mau saya balik. Ini saya bagi tahu. Supaya ada orang panggil apa? Gairah. Ada semangat minta ampun. Jadi ketika kita istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, atau ketika kita bertaubat kepada Allah, okey? Saya tanya, ini selalu saya sampaikan. Ingat, Allah itu punya kekasih. Betul. Allah juga punya musuh yang nyata. Siapa kekasih Allah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Siapa musuh Allah? Syaitan. Betul. Sekarang saya tanya, kalau jemaah lah punya kekasih, pasti ada kekasih lah, entah suami ke, entah siapa, tak tahulah. Ada juga musuh kan? Ada musuh. Okey. Sekarang saya nak tanya, jemaah nak mengutamakan perasaan kekasih ke atau perasaan musuh? Nak jaga perasaan siapa sekarang? Jaga perasaan kekasih ke jaga perasaan musuh? Pasti jaga perasaan kekasih. Betul tak? Apatah lagi Allah. Allah akan jaga, Allah akan utamakan kekasihnya daripada musuhnya. Betul. Okey. Sekarang saya tanya, kita sekarang istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kita minta ampun pada Allah. Okey. Kalau Allah ampunkan kita, bahagia tak Rasulullah? Itu pertanyaannya. Bahagia tak beliau Rasulullah? Bahagia. Karena Allah jaga perasaan Rasulullah. Siapa yang kecewa? Syaitan. Ya kan? Syaitan. Okey. Sekarang kalau Allah tak ampunkan, ni dibalik. Allah tak ampunkan kita. Siapa yang bahagia? Syaitan. Siapa yang kecewa? Rasulullah. Mana mungkin Allah ingin kecewakan Rasulullah? Faham tak Ustaz? Itu. Jadi confident, bro. Jadi kita confident. Harus begitu. Jangan ditanya, apa terima tak? Entah terus begitu. Kita harus confident. Sama. Aku solat, khusyuk ke tidak? Allah terima ke tidak? Kalau Allah tak terima solat engkau, kecewa tak Rasulullah? Itu. Yang happy siapa? Syaitan juga. Itu. Jadi kita, makanya saya katakan, berbaik sangka dengan Allah itu luar biasa. Kita disuruh berbaik sangka dengan orang. Betul tak? Apatah lagi dengan Allah. Itu. Ini pemahaman. Jadi ada perasaan. Jadi ketika kita mau solat, kita ingat dosa kita tadi apa? Nak jumpa Allah ni. Baru salah ni. Entah melawan suami ke, kan? Entah apa. Banyaklah. Cakap yang tak baik ke mana kita tahu. Kan? Astagfirullah. Baru salah. Nak hadap Allah. Cuba bayangkan, ini perasaan lagi. Isteri bercakap dengan suami. Suami tak pandang muka. Macam tak layan lah. Macam mana? Kita cakap dengan dia ni, abang gini, gedebak-gedebuk. Suami kami buat dia je rasa. Kalau nak cakap apa. Kita cakap apa? Bang, kalau saya cakap boleh pandang muka saya tak? Kan? Betul tak? Kita pun tak mau kita bercakap dengan suami pandang lain. Nak suami tetap. Bayangkan, kita ngadap Allah, Allah tak mau pandang kita. Tak sedih. Kita ngadap Allah tapi Allah tak mau pandang. Kenapa? Kau buat salah tadi. Bila salah tak minta maaf pula dah. Kan? Okey.
Faham kan di sini tu? Jadi dia berdiri dengan perasaannya ketika berwuduk. Dalam bab wuduk ni kita boleh memperbaiki sedikit. Bukan berarti wuduk kita tak betul, jangan salah faham. Wuduk kita dah betul. Cuma kalau kita silap, kita boleh perbaiki. Kenapa tidak? Betul tak? Kalau bahasa kampung saya, why not? Begini, kalau kita buka Quran, surah Al-Ma'idah ayat 6, itu ayat bercerita tentang wuduk. Jadi kalau nak ikut Quran, berwuduk cara Quran, itu pakailah itu. Itulah ayatnya. Tak ada ayat lain untuk wuduk itu. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ilas shalah. Wahai orang-orang yang beriman, apabila engkau ingin mendirikan salat, faghsilu wujuhakum, basuhlah mukamu. Basuhlah mukamu, wajahmu. Dan kerana ini perintah Allah, maka rukun duduk tu tak banyak, dengan Quran tu aja. Di mana niat dipasang? Masa cuci muka itulah. Kerana rukun pertama uduk tu cuci muka. Pergelangan tangan belum rukun, sunat. Cuci wajah, cuci muka kita insya-Allah betul lah. Yang banyak salah tu masa bila? Masa cuci tangan. Cuba perhatikan Quran. Faghsilu wujuhakum. Quran mengatakan apa? Wa aydiyakum ilal marafiq. Wa aydiyakum ilal marafiq. Basuhlah kedua tanganmu, basuh kedua tangan sampai siku. Kita melawan tokek, basuh dari siku ke tangan. Ya kan? Ada. Itu terbalik. Saya tidak kata tak sah. Saya tak kata pun tak sah. Cuman ada pesan Rasulullah SAW. Apa pesannya? Ibda' bada Allahu bihi. Dahulukanlah apa yang Allah dahulukan. Nah, kalau Allah dahulukan tangan, dahulukan. Ini tidak. Allah dahulukan tangan, dia dahulu siku pula dah. Jadi, wa aydiyakum, basuhlah tangan sampai ke siku. Gitu cara dia. Tapi kita naik itulah. Ada orang, ada juga buka pipe, dia seorang tak siku dulu, ya kan? Kalau tegur mengamuk. Betul, saya kadang-kadang orang dah masuk pergi masjid, penyabar sikit. Ini tidak. Ada satu makcik tu buat cucu. Biasalah cucu. Nama budak-budak kan. Jalan sana bising, nanti jemaah. Jah, boleh tak tolong? Maaf ya. Kenapa? Dia dah cakap minta maaf Jah. Cucu aja ni buat tepi sikit lah. Jadi tak jadi jalan orang gitu. Kan niatnya baik, ya kan? Makcik keropok dia mengamuk. Dia boleh sentak cucunya tu. Sentak. Buat jalan belakang. Cucu dia tanya, kenapa Nek? Macam masjid bapak dia je. Astagfirullah. Tengok. Itu orang macam mana lah. Di rumah Allah masih juga pemarah. Ya kan? Cakap baik-baik tu. Kenapa Nek? Macam masjid bapak dia je. Slow dia cakap gitu. Sama. Kita tahu dia salah. Bukan salah lah. Kurang ikut Quran lah katakan. Saya tak kata salah. Ya kan? Katalah. Kita tengok dia uduk kan. Terbalik lah. Kita cakap minta maaf. Jah, minta maaf lah Jah. Saya ada belajar sikit. Saya minta maaf aja. Itu aja ambil uduk tadi terbalik. Tu cara dia tak ikut Quran. Quran cakap dari tangan ke siku. Dia cakap apa nanti? Gitu aja tu. Dia punya itu lain macam. Betul, dia 3 harkat.
Habis tu nanti jumpa kawan kat ada masjid, dia cakap apa? Siapa dia? Ustazah baru ke? Dia boleh soal lagi tu. Ustazah baru ke? Ada sertifikat ke? Nak tegur kita ke? Dia belum lahir, kita dah sembahyang. Dia belum lahir, kita dah sembahyang. Itulah model kita ni. Macam manalah tak boleh tegur sikit mengamuk. Itulah dia. Nak tahu orang sombong tak sombong situ. Saya selalu cakap, orang sombong kalau ditegur dia mengamuk. Kalau orang tawaduk dia tegur terima kasih. Kalau orang baik dia terima kasih. Salah. Tadi makcik tu salah lah. Terima kasih lah kau bagi tahu. Makcik selama ni tak tahu, salah. Kan senang kan? Itulah. Tidak. Senang marah je. Itu. Wamsahu birusikum. Basuh rambutmu, itu pun tak ada masalah. Okey. Yang kedua, lagi masalah cuci kaki. Itu lagi masalah. Kita cuba perhaluslah hukum. Dalam Quran itu, dalam ayat itu dikatakan apa? Wa arjulakum ilal ka'bain. Itu dalam Quran. Wa arjulakum ilal ka'bain. Basuhlah kedua kakimu sampai dua mata kaki. Ini saya contoh kaki lah. Takkanlah saya angkat kaki kat sini. Ya kan? Tak ada adab. Ini kaki tuan. Ajar ni kaki. Nanti ajar cakap tahu. Ya kan? Ini contoh kaki. Basuhlah kakimu sampai dua mata kaki. Betul. Yang kita pula buka pipe, sorong betis dulu. Orang cakap kaki dia betis. Tengok. Orang cakap lain dia cakap lain. Banyak tu. Betis dulu. Ya kan? Kadang-kadang dah tua. Betis dulu. Kalau dah betis, airnya turun bawah. Betul tak? Sekarang saya tanya. Air yang datang disebut apa? Air mutlak. Itu kalau kita mengaji dulu lah. Air mutlak boleh dipakai uduk. Bila airnya sampai ke betis, menjadi air apa? Air mustakmal. Jadi yang cuci kaki ni air bekas betis. Faham? Itu. Jadi air mustakmal tak boleh lah pakai uduk. Makanya jangan angkatlah kaki itu sikit. Takkanlah situ kan perempuan ada dia punya sendiri kan. Ada. Lainlah di kampung saya. Kampung saya tak peduli kalau lelaki ke perempuan, satu tempat untuk dia. Yang satu pakai kemban. Ada. Betul. Dekat. Susah. Makanya kadang-kadang betul lah Islam ni cakap perempuan solat jemaah di rumah. Tahu kemban kan? Kampung saya tu nenek-nenek pakai kemban. Jangankan saya, setan pun menyampah tengok dia. Jangankan saya, setan pun dah menyampah tengok dia. Dah tua-tua pun. Kemban. Tapi saya tahu orang Singapura tak pernah pakai kemban lah. Tak pernah nampak. Nah, sekarang kita mulai. Waktu berwuduk tu masuk ibadah. Ya kan? Nah, cuba ambil kesempatan berdoa. Doanya bahasa Melayu je. Tak payah bahasa Arab. Kalau boleh cakap Arab, lagi bagus. Ya kan? Lagi bagus. Cuma tak tahu cakap Arab, okeylah. Kita bahasa Melayu. Itu yang penting. Doa ni kita faham. Yang tak boleh cakap Melayu itu kalau solat. Kalau solat, tak boleh lah. Tapi kalau di luar solat, lepas solat, boleh. Ya kan? Dalam solat tak boleh lah. Ya. Kita tak tahu cakap Arab. Tak tahu doa bahasa Arab, tapi tak tahu makna macam mana. Ya kan? Di luar solat. Saya faham cakap Melayu. Maka saya selalu doa tu bahasa Melayu. Yang lebih faham. Ya. Ini tak tahu cakap Melayu. Bahasa Arab tanya, mana lah tujuh yang puluh. Tahu artinya? Tak tahu. Kau minta apa yang kau tak tahu lah. Okay? Cuci tangan. Waktu cuci tangan tu apa? Sebelum wuduk kan pasti Alhamdulillah baca, pasti Bismillah pasti. Ya kan? Namanya berdoa, kita nak berdoa ni. Syarat doa tu kan dua tu. Satu baca tahmid. Baca tahmid apa? Alhamdulillah. Bukan baca hamid tau. Saya cakap, kadang-kadang orang ni jujur betul. Di kampung ini jemaah saya jujur. Saya cakap dia jujur, terima dia jujur apa adanya. Saya cakap sebelum baca doa baca tahmid. Iyalah. Tahmid apa pula kau baca? Astagfirullah.
Orang tahmid tu artinya alhamdulillah. Ini kadang-kadang betul lah. Saya cakap sebelum berdoa baca tahmid dan salawat. Dia pun baca sebelum berdoa tahmid, salawat. Sama. Makcik satu di kampung saya beli obat. Kata doktor lah. Nurse cakap, dia tanya, ini cara makan ni macam mana nurse? Makan dia 3 sendok satu hari. Habis sendok di rumah dia makan. Orang cakap 3 sendok obat tu makan. Dia 3 sendok habis. Dia cakap terlalu jujur. Sebelum berdoa, alhamdulillah, paling tidak salawat Allahumma shalli ala Muhammad. Ingat, dalam toilet tak boleh keluarkan suara memuji Allah dalam hati. Faham? Kalau tempat duduk dalam hatilah. Waktu cuci tangan tu, sampaikanlah, ya Allah, haramkanlah tanganku ini menyentuh apa yang kau haramkan. Itu. Atau, ya Allah, jauhkanlah tanganku ini menyentuh apa yang kau haramkan. InsyaAllah tangan ni takkan sentuh lagi benda haram. Kalau hari-hari minta macam mana? Ya kan? Ya Allah, haramkanlah atau hindarkanlah atau jauhkanlah tangan aku ini dari menyentuh apa yang kau haramkan. Kumur-kumur. Waktu kumur-kumur tu merasakan kita sedang bersihkan maksiat mulut. Ya Allah, bersihkanlah lisan aku dari berkata maksiat. Buang air tu, macam buang sifat buruk lah. Bila cuci air ke hidung, masuk hidung, ya Allah, perdekatkanlah bau-bau surga, buang, jauhkan bau neraka. Senang. Senang, tak tahu. Baru cuci wajah. Cuci wajah niat dulu. Sengaja duduk wajib atas kepada Ta'ala dalam hati. Dah niat, dah cuci, baru berdoa. Ya Allah, berilah cahaya di wajahku sebagaimana bercahayanya wajah-wajah orang yang kau ridhoi. Itu kalau dah biasa dalam hati datang. Cuci muka yang ketiga, ya Allah, janganlah kau gelapkan wajahku sebagaimana gelapnya wajah-wajah orang yang kau murkai. Jadi mukanya berseri aja. Ya. Ini ada orang muka gelap aja. Adalah hitam gelap. Macam mana? Susah. Jadi kalau ditanya, ini pemanis, kalau dah ada minta, ya Allah, berikanlah cahaya di wajahku sebagaimana bercahayanya wajah orang yang kau ridhoi. Wih, lawa aja, senang. Ada muslimah, dia tak lawa, cuma tak puas mata memandang. Tak puas mata memandang, konon gatal ustaz. Ada orang cantik muka, tak tengok sekejap dah. Ada girah dia, ada dia punya cahaya tu. Ya, ada. Itu kalau dah pakai begitu, orang suka tengok kita ada cahaya di wajahnya. Itu cahaya uduk. Tak apa pemanis. Minyak si tuang dalam kuali, tegak macam beruang, duduk macam babi tu. Tak payahlah. Ya kan? Ada. Itu kan ada tu masa dulu orang tua dulu tahu. Yang hayat, yang meriam ketiga, yang terakhir bergerak, yang mentang lemah mana cucu Adam. Terpandang dia akan muka aku, tunduk ke saya pada aku, entah melawan mai. Namanya dah jalan. Ustaz macam hafal. Orang lama pergi. Okey. Cuci tangan. Apa? Ya Allah, berikanlah kitab amalku nanti di tangan kananku. Beri kitab amalku tangan kananku. Jangan kau berikan pada tangan kiriku. Gitulah. Senang. Jangan nyanyi pula. Madu di tangan kananku. Ya kan? Racun di tangan kiriku. Jangan. Cuci rambut. Ya Allah,
haramkanlah rambut aku ini disentuh api neraka. Yang simple doanya. Cuci telinga, ya Allah, jauhkanlah aku panggilan-panggilan neraka dan perdekatkan aku panggilan surga. Tenang. Cuci kaki, ya Allah, kaki kanan, tetapkan kakiku ketika meniti sirat. Kaki kiri, jangan gelincirkan kakiku ketika meniti sirat. Hari-hari minta, insya-Allah dia baik, ya, baik. Itu jadi dengan perasaan kita pergi nak solat, nak jumpa Allah ni. Tadi baru salah ni, malu lagi nak jumpa ni. Ya kan? Okey. Diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau melihat seseorang yang sedang mengerjakan solat sambil memegang jenggotnya, lalu bersabda, "Lau khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihu." Seandainya hatinya kusuk, maka anggota tubuhnya pun ikut kusuk. Kusuk tu apa? Tenang. Kusuk tu tenang. Saya nak jelaskan juga bab kusuk ni. Kita dah ikut latihan solat kusuk. Dulu ada tu latihan solat kusuk, ya kan? Di hotel mana? Dekat Ocek. Bayar mahal $200. 200 lebih. Nak praktik solat kusuk bayar $200 ke hotel dengan makan sekali lah. Lepas tu tak kusuk juga pun. Apa? Kan? Jadi begini, kita faham dulu. Kusuk ni benda baik. Betul? Benda baik. Dia takkan masuk kecuali ke tempat yang baik. Macam kita, insya-Allah kita orang baik. Betul tak? Kita takkan masuk ke tempat perempuan jahat, pelacur. Betul? Kalau kita tahu kalau itu tempat tak baik. Betul tak? Tapi kalau perempuan tak baik, dia masuk sana biasa. Faham? Okey. Sebaliknya perempuan jahat suruh masuk masjid, boleh? Dia tak boleh. Karena ini tempat dia tak suka tempat macam ini. Okey, itu saya faham dulu. Sama, kusuk ni benda baik, dia takkan masuk kecuali pada hati yang baik. Dia tak betah. Kalau masuk pun sekejap, dia gelisah. Macam orang jahat masuk masjid, pasti gelisah. Dia tak tenang, nak keluar je tu. Betul. Jadi oleh kerana itu, kau sekolah mana pun lah pergi, kau ikut latihan mana pun lah, kalau hati tidak diperbaiki, kusuk takkan datang sekejap. Nah, untuk itu saya katakan kuncinya senang. Bersihkanlah hati ini dari sifat-sifat yang tidak baik. Mudah sekali. Saya selalu bertanya pada diri saya. Saya tak tanya orang lah. Apa alasan saya dengki dengan orang? Selalu tanya. Saya tanya. Bukan berarti saya terlepas dari sifat itu. Saya berusaha untuk jangan sampai ada dekat. Faham kan? Jangan sampai masuk dalam hati saya sifat hasad dengki. Saya sedang mencari alasan. Kadang muncul sifat dengki saya itu ada kadang-kadang. Cuma saya cari alasan. Tak ada alasan, kayak buang. Kenapa? Apa alasan saya dengki dengan dia? Jodoh Allah dah tentukan masing-masing. Betul tak? Apa lagi? Rezeki Allah dah tentukan masing-masing. Apa lagi? Umur Allah dah tentukan masing-masing. Rezeki masing-masing. Jadi saya tak nampak alasannya. Ya kan? Tak nampak alasan untuk saya dengki itu. Umur dah lain masing-masing. Rezeki masing-masing. Jodoh masing-masing. Apa lagi? Jadi kalau saya dengki dengan dia, sebenarnya saya dengki dengan siapa? Kan dengan Allah. Nah, itu dia. Itu terbuang itu semua. Terbuang. Ini adik-beradik pun. Masa dengki? Adik-beradik. Pasal sikit je. Pasal apa? Pasal cincin arwah dia ambil. Mestinya bersyukur. Kenapa?
kau ambil cincin arwah, artinya engkau telah menzalimi diri engkau. Kenapa? Engkau tidak adil. Faham tak? Kita selamat dari berbuat zalim. Dia dijawab di akhirat nanti. Fikirkan baik-baik. Itu dia. Okey. Jadi kalau kusuk orang itu, dia tidak akan, tangannya tak bergerak lah. Makanya boleh tak pejam mata solat? Saya minum dulu, boleh tak pejam mata solat? Ada tak orang pejam mata solat? Boleh tak? Boleh. Ulama mengatakan makruh. Sebaiknya jangan. Buat mata hendaklah menghadap tempat sujud. Mata sebaiknya fokus kepada tempat sujud. Okey? Tapi kalau seandainya bermasalah, kita solat jemaah ni, depan pula ada perempuan, dia punya telekung pula bergambar-gambar. Tu, ya kan, bergambar pula, ada tulisan pula tu, aku bosan jadi manusia, kacau dah. Makanya jangan terlalu banyak variasi lah telekung mukena tu. Ya kan, sakit mata orang belakang. Allahu Akbar, cantik. Oh, cantik ni mukena kawan ni. Beli kat mana ni? Boleh pula gitu pula ni. Itu boleh. Kalau dah macam itu, mengganggu, boleh pejam. Tapi kalau tak ada masalah, jangan. Makruh hukum. Okey. Sebenarnya kita ni sering lalai. Ilmunya ada, cuma jarang ingat. Minggu lalu saya jelaskan tentang rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Betul tak? Tinggal kita mengamalkannya, bahawa senang, ingatnya senang. Apa yang aku buat, ruku ke, sujud ke, iktidal ke, apa pun yang aku nak buat dalam solat, Allah pasti lihat. Dia connect. Kontrol, Allah pasti lihat. Apa yang aku nak cakap, baca selawat ke, baca Fatihah ke, apa pun yang aku baca dalam solat, Allah pasti dengar. Betul tak? Itu. Apa yang aku niatkan, Allah pasti tahu. Kalau tiga ni terus kita ingat, dan paling tidak, ini minimal, ketika kita solat, kita merasakan, ini feeling, kita merasakan Allah pasti melihat. Itu yang buat kita, jadi fokus dari situ aja. Ini tidak solat Allahu Akbar, balik kelas nak pergi gelang, beli kepala ikan, besok nak buat asam pedas, itulah dia ingat asam pedas lagi. Ya. Diriwayatkan dari Ali bin Abi Talib karamallahu wajhah, bahawa apabila waktu salat datang, persendiannya gemetar. Ini samalah. Kerana tadi itu menghadap Allah, mereka saking takut. Kerana banyak salah, takut tak diterima, gitulah lebih kurang. Kerana solat itu amanah, dianggap oleh Sayyidina Ali. Diriwayatkan pula bahawa peristiwa yang serupa terjadi pada Zainal Abidin bin Al-Husain, cucu Sayyidina Ali lah. Baik. Said bin Jubair berkata, sewaktu kami, iaitu Ikrimah, Maimun bin Mahram, Abul Aliyah dan lainnya, banyak sahabat, bersama Ibnu Abbas radhiyallahu anhu di dalam masjid di daerah Taif. Siapa yang pernah ke Taif? Pernah kan? Taif itu tempat tu, subur itu. Satu-satunya di daerah kawasan Mekah tu. Ada berapa kilo tu. Subur, sejuk. Banyak berbuahan di situ. Ketika azan, dikatakan apa? Ketika mengumandangkan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebenarnya kalau kita faham, kita faham, itu Bilal tu, ini satu saya ingatkan,
Jangan pernah melecehkan orang. Jangan. Saya adalah orang yang paling hormat dengan Bilal walaupun saya ustaz. Betul saya katakan. Saya orang hormat dengan Bilal. Saya respect Bilal. Kadang ada orang minta maaf, merasa ustaz, Bilal dianggap low class. Ya kan? Saya mengatakan begini. Presiden, menteri, ada tak juru bicara ini? Ada tak? Ada tak? Menteri, presiden. Kadang presiden nak cakap, dia tak mau cakap, dia pakai juru bicara. Betul kan? Juru bicara presiden itu orang terhormat tak? Juru bicara menteri itu orang terhormat tak? Saya katakan, Bilal ini juru bicara Allah. Juru bicara Allah. Mesti lebih dihormati. Jadi kadang-kadang kita tengok Bilal macam apa? Oh jangan. Bilal itu juru bicara Allah itu. Bayangkan pahala dia dapat apa? Kalau dia azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa yang datang memenuhi panggilannya, solat, dia dapat pahala. Berapa ramai orang solat, segitulah pahala dia dapat. Bayangkan, banyak pahala dia. Dan dia nanti di akhirat termasuk orang istimewa. Grup Bilal. Macam kita ada grup WhatsApp kan, dia pun ada grup Bilal nanti. Ramai. Jadi jangan main-main, kita pula satu. Ya kan? Zaman dulu gitu, zaman dulu lah, sekarang tak lah. Dulu kalau guru ngaji tengok. Dulu lah. Pinang anak orang, kerja apa laki-laki tu? Aku dengar guru ngaji, makan ayat lah anak engkau. Makan ayat dia cakap. Kurang hajar betul. Betul, zaman dulu gitu. Calon suami anak engkau siapa? Dia guru ngaji biasa je. Ya budak, kenapa? Anak engkau cantik, dapat guru ngaji pula. Makan, kenyang lah kan kul. Kenyang kan kul dia cakap. Ya kan? Dianggap guru ngaji itu low class. Sekarang dia main-main. Guru ngaji, Camry dia kereta dia. Ya kan? Guru ngaji kereta Camry. Main-main sekarang. Jadi Bilal kita hormat. Jangan tak hormat, itu juru bicara Allah. Jadi kita mulai. Kita belajarlah. Ya kan? Saya selalu cakap. Saya respect Bilal. Hormat. Kenapa? Dia juru bicara Allah. Ketika dia menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, artinya apa? Bukan setakat Allah Maha Besar, bukan. Dia ingin mengatakan apa? Wahai orang Islam, bekerja kecil, masak kecil, apapun, nonton TV, sinetron kecil, Allah Maha Besar. Itu dia sedang bercakap. Semua masalah kecil yang besar Allah sekarang. Maju. Gitulah. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku persaksikan tiada Tuhan selain Allah. Dia ingin menyampaikan itu. Ya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di sini ada amalan bagi kita. Dan sebenarnya kalau laki-laki saya selalu tengok, kalau perempuan saya tak tengok lah. Bila dengar Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, biasanya orang akan masukkan ini jempol ke langit langit sambil apakan ke mata, sambil baca salawat. Apa fadilahnya? Itu jawapan soal. Orang yang suka mengamalkan bila baca Asyhadu an la ilaha illallah, dia tekan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Orang ini insya-Allah tidak akan rabun mata dia sampai tua. Itulah salah satu fadilahnya, dia tidak kabur mata dia, tidak rabun. Mata dia nyala ternampak. Itu kelebihan. Ya.
Saya takut pula jemaah cakap, suami saya ustaz bila dengar azan usap dia, tapi dia usap di hidung dia, jadi mata keranjang dia. Ya, bila baca hayya 'alas solah, mari kita solat, dia ajak solat takut. Sama hayya 'alas falah, mari menuju kemenangan. Itulah siapa yang tak suka diajak menuju kebaikan, diajak menuju kemenangan. Ya kan? Itulah intinya azan itu. Allahu Akbar sampai habis. Ya. Okey, saya kira cukup dulu. InsyaAllah saya nak sampaikan, ini tak lama lagi. Sekarang kita berada pada apa? Bulan Sa'ban. Pesan saya, artinya kita lah, bukan saya, kita semua mulai berniat. Apa yang kita tahu pada bulan Sa'ban ini apa? Pertengahan Sa'ban. Jatuhnya berapa hari bulan? Hari apa? Khamis, okey. 14 hari bulan. Malam. Faham? Itu disebut malam apa? Nisfu Sa'ban. Kalau Jumaat malam, itu bukan malam nisfu Sa'ban, Ahmad nisfu nanti. Jangan pula dah malam 15 lah. 15 tu bukan malam nisfu Sa'ban, Ahmad nisfu. Kita tahu ada berapa hari sekarang dah, berapa Sa'ban? 6 kan lebih kurang itu ya. 5 ke 6 lebih kurang. Ada 9 hari lagi menuju nisfu Sa'ban. Apa yang terjadi pada nisfu Sa'ban? Di antaranya apa? Diangkatnya catatan amal kita tahun ini. Faham tak? Diangkatnya catatan amal kita tahun ini. Nah, saya selalu mengingatkan kita bukanlah orang yang baik. Bukan orang baik sangat. Cuma kita sedang berusaha berbuat baik dan jadi orang baik. Faham kan? Mari. Masa 9 hari ini kita isi catatan amal kita dengan amal baik. Sehingga endingnya baik. Itu yang kita maksud. Ini tak dari pertama kitab dia lembaran pertama mengumpat, mengata, ada terus tu, tak ada. Sekarang cuba, ada 9 hari lagi ni. Mari kita isi dengan amalan-amalan yang baik. Ya, solat malam, atau baca Quran, bersedekah, berzikir, pokoknya semua amalan baik. Kita mohon kepada Allah supaya dapat menghindarkan perkara-perkara tak baik, sehingga last endingnya catatan amal kita itu baik semua. Itu yang kita harapkan. Sebab kalau berakhir dengan baik, insya-Allah husnul khatimah. Ya. Terbanyak baca istighfar, ya. Astaghfirullahalazim atau sayyidul istighfar, boleh. Itu bagus, ya. Jangan lupa itu. Karena kita mau ending ada 9 hari lagi. Macam mana supaya catatan amal kita berakhir dengan kebaikan. InsyaAllah kita jumpa Jumaat depan nanti.